Assalamualaikum. Ni saya tengah masak lontong. Lontong kali ni saya masak apa yang ada saja dalam peti air kan. Nak bagi saya buat lontong lah yang paling senang sekali. Nasi impit dah masak. Jadi lepas tu kita buat buat sambal kacang, lepas tu buat sambal kembilis. Sambal ikan bilis tu kalau kita makan lontong, sambal ikan bilis tu letak atas pinggan yang kita nak makan tu, sangat-sangat sedap, sangat sesuai lah untuk kita makan dengan sambal ikan bilis, makan dengan lontong. Lepas tu lontong ni saya buat, saya tumis bawang putih, bawang merah dengan halia. Tumis tu dah wangi apa semua tu. Masukkan kiu ayam 2 biji, 2 tu. 2 biji, 2 kiub. Kemudian masukkan kiub ayam tu, kita pecah-pecahkan. Kemudian kita kacau, kita perlahankan api. Kemudian kita kacau lah dalam tumisan bawang tu. Tujuan dia supaya dia bau, supaya dia bau wangi, dan supaya kiub ayam tu dia jadi cantik, dia jadi macam garing cantik kan. Jadi rasa dia tu dia akan lebih sedap lah sebab dia ditumis. Jadi lontong ni dia ada dua, satu tak tumis, satu lagi ditumis. Ni saya buat ditumis sebab bagi saya kalau lontong ditumis dia lebih sedap lagi. Kalau kata tak mau tumis, ya masukkan terus saja sayur-sayur semua dalam periuk, masukkan gula, garam apa semua tu, masukkan santan, masukkan air. Kemudian potonglah bawang putih, bawang merah tu masuk sekali. Bawang besar pun masuk sekali. Lepas tu masaklah. Itu kalau tak ditumis. Kalau ditumis seperti biasalah, kita kena tumis bawang putih, bawang merah, halia dulu. Kemudian perlahankan api. Kemudian kita masukkan kiu ayam 2 biji. Kemudian kita kacau-kacau supaya kiu ayam tu garing cantik. Baru kita masukkan ayam. Kita masukkan ayam dalam 6 cawan ke. Kita masukkan ayam bagi dia ni didih tu. Kemudian kita masukkan kunyit, garam, gula. Kan? Kunyit, garam, gula tu. Kemudian kita masukkan santan setengah. Kalau kata kita nak guna santan 2 kotak, kita masukkan satu kotak dulu. Kalau nak guna santan sekotak, kita masukkan kotak kecil. Ya? Kita masukkan setengah. Jadi santan tu macam mana pun kita masukkan setengah dulu. Nanti santan dah nanti bila lontong tu dah nak masak, baru kita masukkan santan yang separuh lagi. Tujuan dia ialah supaya santan tu tak jadi cayang. Kalau kita masukkan semua sekali, kita masak yang lama, jadi sekali santan tu cayang kan. Jadi saya macam mana pun saya masukkan santan sikit dulu dalam ayam tu, dan dekat-dekat nak masak, dekat-dekat tutup api, nanti baru kita masukkan santan yang baki, yang balance tadi tu. Kalau kita buat macam tu, memang kuah kontong kita akan jadi pekat, likat, sedap. Jadi gula garam apa semua, perasa apa semua tu kita masuk awal sekali, sebab dia lah yang akan menyedapkan masakan kita. Sebab bila kata kita masukkan awal, jadi dia akan sebati menyatu dalam kita punya bahan-bahan utama tu, sayur-sayur tu kan. Kalau kata kita masukkan masa dekat-dekat nak masak, dia taklah sebati sangat-sangat kan. Jadi kita tak bolehlah merasa kesedapan dia tu kan. Jadi kita masukkan bahan-bahan gula, garam, perasa apa-apa semua tu masa di awal-awal masakan. Jadi bila kita masukkan bahan utama tu, memang kuah tu dah sedap dah. Jadi dia akan sedap lagi. Ni saya masukkan apa yang ada dalam peti air saja. Dalam peti air saya ada jagung, ada gubis, kemudian ada lobak putih, kemudian ada apa lagi? Ada yang tu je. Lepas tu saya masukkan suun dengan tahu, tahu dengan suun tu dengan pucuk tadi tu. Kacau lah sampai dia lembut kan. Masukkan bawang besar sekali. Kita utang masa mula-mula tu, kalau kita ada bahan yang keras macam jagung ke kan,
ada carrot ke, kita masukkan yang itu dulu sebab dia lambat masak kan. Jadi agak dah 15 minit masak tu baru kita masukkan bahan-bahan yang lembut tu. Bahan lembut tu masuklah bawang besar. Bawang besar, susu, tahu, pucuk apa semua tadi tu. Suun tu tahu tu lah, bukan tahu, bukan tahu yang digoreng besar-besar tu yang kita makan dengan cuk udang tu, yang tu bukan. Kalau nak masukkan yang tu pun boleh masukkan tahu tu. Jadi dalam sekarang ni saya hanya nak tunggu bagi dia masak saja. Siapa-siapa pun boleh buat sebab sangat-sangat senang. Sedap pun sedap. Kita cuma masak nasi impit je. Lepas tu kalau rajin buat kuah kacang ataupun buat sambal ikan bilis. Sambal ikan bilis memang sedap. Memang power makan dengan lontong. Senang je. Okey, terima kasih. Assalamualaikum.